from Tergantung towards the Undang Bridge. The jam also continues towards Perai. And traffic is slow moving elsewhere on the Burung apa tu? Pengguna jalan raya berhampiran stesen transit aliran masa MRT Damansara di sini terpegun dan bingung apabila melihat seekor burung yang seolah-olah tidak bernyawa terapung di awangan tanpa sebarang tali. Menerusi satu video yang tular di laman Facebook hari ini, kelihatan burung tersebut yang agak besar seperti terperangkap dan tergantung di awangan namun tidak kelihatan sebarang tali yang memungkinkan kejadian itu terjadi. Kejadian tersebut bagaimanapun bukan satu fenomena mistik apabila pihak Bomba Selangor hari ini mengeluarkan kenyataan yang memaklumkan bahawa burung tersebut sebenarnya tersangkut pada seutas tali tangsi layang-layang. Kata pihak Bomba dalam kejadian tersebut, seekor burung helang telah tersangkut pada seutas tali tangsi layang-layang namun tidak lama kemudian haiwan berkenaan telah berjaya melepaskan diri dan terbang pergi. Towards Abang on the NKBE from Bukit Lanjan towards Chala, on Federal Highway from Amcor Dia sangkut kat mana? Valley, on the Bas Raya from Salak Jaya towards Kampung Malaysia, Burung hantu ke? Halim from the National Park